Assalamualaikum. Saya Asami Azmi. Saya akan cakap tentang peluang yang wujud ketika COVID-19, iaitu teknologi baru WebEx. Teknologi WebEx ni digunakan untuk melakukan pembelajaran secara atas talian. Teknologi ni muncul dan banyak digunakan setelah pandemik COVID melanda negara kita. Kebanyakan pembelajaran dilakukan secara atas talian ketika ini. Saya memetik, seorang guru memberitahu suasana pembelajaran dan pengajaran sangatlah berbeza ketika musim PKP. Dan sebanyak 92% bersetuju bahawa pembelajaran secara atas talian sangat efektif. Daripada kajian yang kami telah lakukan melalui Google Form, sebanyak 19 orang responden sangat bersetuju bahawa teknologi baru ketika COVID-19, mereka mendapat tahu bahawa WebEx adalah salah satu teknologi itu. Teknologi baru ini dapat membantu para pendidik untuk lebih berinovasi dalam menyediakan kaedah pengajaran di atas talian.